Okay, hi guys, welcome back to my channel Bajila. Jeng. Hey. Okay, hari ni Ila ada urusan di Kuala Lumpur, so hari ni kita check-in di Grand Hyatt. Jarang saya buat room tour dekat hotel ni, tapi hari ni kita buat cok. So jom kita masuk kawasan ni dulu. Ta-da. Okay, kalau korang nak datang sini, sebab itu kan Bajila ada apa ni? Review pasal tek villa yang seram tu kan. Okay, aku tak pergi dah villa, pergi hotel pula. Sebab dah seram, tak boleh nak pergi lah satu. Kita pergi hotel-hotel, kita try. Kok hotel pun seram, tapi so far tak seram lah. Tak tahulah kalau malam ni kena konsep pun. So, ni adalah bilik dia. Ni bilik sangkut baju. Kalau macam Bajila kan, yang jenis banyak-banyak baju tu, boleh sangkut sini. Sini tempat duduk untuk tukar baju, fitting room lah. Ni yang fitting cover. Ni peti besi. Ah, untuk simpan harta karun, untuk simpan ais tabak Sally, untuk simpan ikan siakat satu kan, untuk simpan sini. Ah, ni peti punya kot lah. Ada teka. Saya rasa ni apa ni? Ni tak tahu apa. Ni tak tahu. Okay, ni dia ni sorok-sorok lah. Untuk macam nak simpan barang-barang makeup. Okay, next. Depan pada bilik baju ni ada bathtub. Okay, jom. Ni lah bathtub. Ni dia punya bathtub. Tak adalah besar sangat, tapi okay. Sebab apa dia punya bathtub ni khas untuk mandi bathtub sahaja. Sini dia boleh duduk. Lepas tu dia sediakan dah shampoo, body wash, conditioner, kapal-kapal semua. Okay, so dia dah sediakan dua toilet. Eh, tak dua, tiga toilet untuk tiga orang. So satu bilik ni untuk tiga orang. Haa, tu. Ni punya tempat mandi lah. And setelah lagi tempat berak. Dan dia sediakan dua bathrobe. Gambar jangan dia punya bathrobe ada dua. Kalau bilik wardrobe, okay. Dia sediakan bathrobe. So kalau korang yang macam acah-acah lah duduk hotel kan, nak mandi dalam bathtub, lepas tu nak keluar ambil gambar macam minum water tu, boleh guna ni bathrobe ni. Dan ni sekali lagi. Kalau korang nak suruh pasangan korang mengintai dari luar, korang boleh tekan tu dia punya switch tu. Dia akan dia akan tutup. Terbuka. Dalam rumah kau kosong. Okay, next. Ada tandas lagi. Tak adalah private sangat. Ni tadi kan tu tak ada tempat berak. Ha, ni tempat berak. Oh, so kalau lepas berak tu rasa macam tak confident nak keluar, kukut telekat tahi ke? Boleh tengok sini ke? Kalau bosan-bosan boleh kaya. Kalau bosan-bosan boleh. Boleh kegewe. Boleh kaya. Ni macam ni lah. Macam kau sembelik. Tapi kau seorang je. Yang sewa dekat sini. Yang rent dekat sini tapi kau sembelik. Ha, sembelik yang terlambat sangat sembelik. Bolehlah call counter di bawah ya. Dan ada dua lagi cermin. So, sini ni tempat untuk bermakeup lah, hair dryer gitu. Dia ada satu apa ni, ni makeup kecil ni. Oi, nampak besar muka. Okay. Ni macam kat Shopee weh. Wait a minute. Okay, korang boleh tekan ni Shopee kan untuk dapatkan cermin ni. Shopee je. So dia ada macam makeup, hair dryer untuk bersiap lah. And tu, and then dia ada tentulah. And ni, sini dia ada tempat untuk basuh muka je. Okay, kalau contohlah malam-malam korang jenis yang suka pakai skincare, so sangat-sangat cantik lah tempat ni. Korang boleh tengok muka korang yang penuh dengan dosa-dosa yang belum terampun. Maknanya bila mesti tengok tu renung lah. Ya Allah, tengku ampunlah dosa-dosaku ya Allah. Ha, gitu sambil-sambil. Eh, ni macam apa belakang? Macam apa pula kena? Ha. Ha, tutup. Oh, oh, bukanlah. Connection door. Connection door. Ingat dengan apa tadi? Kiri. Lepas tu, sambil-sambil tu korang cuci-cuci korang punya makeup. Okay. Macam Bajila, kalau malam-malam suka pakai skincare ni macam moisturizer ke apa, and sebelum tu kena cuci makeup dulu, cuci muka dulu. Bajila akan cuci dengan Biomi, okay? Ya, senang je nak pakai Biomi ni. Korang buka je pencuci ni, pencuci muka Bajila. Korang buka je, and dia ada kertas. Korang ambil selai, letak air, lepas tu korang cuci muka korang. Senang, lepas tu boleh tidur. Pakailah apa-apa korang punya skincare yang korang nak pakai. Ha, depan ni, hadap cermin ni. Tapi korang jangan minum dalam tandas eh. Korang minum kat luar, korang ambil kat luar. Tak elok minum dalam tandas eh. Jom. Ini adalah ruangan bilik dia. Nampak tak? Korang nampak tak berjelas ni? Nampak tak? Kalau tak nampak, maknanya korang tak lama. Dua kali cuma ada lagi. What? Bro, what are you talking about, man? Ni adalah tempat tidur. Dia, okay, nampak tandas belakang. Nampak tak?
nampak tandas kat belakang. Tapi seeloknya kita sebagai orang Islam ni, kalau boleh janganlah nampak tandas masa tidur. Tak hello. Tutuplah. Yes! Tak payah masalah sangat kita. Okay, ni dia punya tempat berehat. Contoh kalau korang nak tengok TV tu, korang boleh tengok TV. Korang boleh duduk sini je. Senang. Eh, lupa. Kita kena buka dulu. Kita kena tengok dulu dia punya view macam mana. Wah, baru kita boleh lepak sini. Tengok, dia punya view ni. Macam menikmati. Wow. Actually, aku sebenarnya booking yang depan KSCC. Tapi tu bilik depan naik. Tak apalah. Sebab ni bilik yang paling murah kat sini. So, kat sini, dia paling murah bilik kat sini RM500 lebih. Paling mahal RM1,800 kot ke RM2,000. Tak sure. Tapi korang boleh check dekat Agoda lah, Grand Hyatt. Tapi tengok hari lah. Kalau korang datang hari Sabtu Ahad, mahal. Kita datang hari lain. Okay? Tengoklah bajilah menikmati alam ini. Okay, sebelum tu, korang jangan lupa bajilah ada nak bagi free iPhone 13 Pro Max. Ha, banyak buat giveaway untuk siapa yang beli Biumi. Apa tu Biumi? Biumi adalah paper cleanser. Biumi akan start jual pada 4 hari bulan 12. So, dalam masa 20 hari tu, korang boleh join giveaway iPhone 13 Pro Max. Kut-kut lah kan. Ada rezeki korang nak dapat iPhone 13 Pro Max daripada bajilah. Korang join je group Telegram kat bawah ataupun follow je IG Biumi. Atau tekan je dekat link bio IG bajilah. Runtuan bajilah hari ni best ke tak best? Korang nak suruh bajilah pergi hotel mana pula? Next bulan depan ke awal bulan depan macam tu bajilah nak turun balik KL. So korang komen kat bawah korang nak suruh bajilah pergi hotel mana pula. Nanti kita try pergi. Okay, so macam mana? Best ke tak best? Korang komen je kat bawah. Jangan lupa subscribe YouTube channel bajilah. Hit 300,000 subscriber. Bye. Bajilah. Jeng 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 je